So sekarang ni nak test boleh hidup ke tak. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So macam biasalah dalam dia, dia akan bagi ni dia punya software. Lepas tu ni kabel quick shifter. Okay, tapi quick shifter tak dapat. Dapat quick shifter punya kabel je. So senang, nanti korang apa, potong yang ni, potong buka, sambunglah dengan quick shifter. Yang ni kau boleh sambung dekat ECU. Okay, ECU. Ni kabel tuning. Okay. And then ni kabel mode. Dia ada 4 mode kan. Macam biasa ada 4 mode. So lambang relu dah macam ni eh. Okay. So ni lah ECU dia, Y15ZR V2. Okay, ESR motor, lambang relu. So ada kabel tune, shifter. Yang ni AFR. Macam tu lah. Ke yang ni, pasti yang ni shifter, ni FR sebab dia boleh masuk. Okay, so tu je lah. So sekejap lagi kita pergi pasang kat motor and stay tune lah guys. Alright, kita akan buat video pemasangan. So dia punya ECU ada kat bawah ni lah, bawah dada ni. So korang kena buka dada ni and then buka tepi. Okay, sebab apa kena buka tepi? Kalau korang nak letak apa mode punya switch tu, so korang boleh buka tepi, korang boleh letak kat dalam seat ke, ikut korang lah. Ada setengah orang letak kat depan ni, tapi kalau aku rasa aku letak kat bawah seat sebab tak nak bagi dia basah. Lagi satu, buka tepi ni sebab nak buka ni hitam ni, cover hitam ni, dekat dalam ni ada screw lah untuk kita bukakan yang atas ni, yang hitam atas ni. Okay, so korang layan time slap lah. Okay, aku dah siap pasang. Bagi dia fit lah. Korang kalau nak pasang sendiri, so kat atas dia ada besi yang ni tau, besi ni. Besi ni dia mengganggu sikit. So ni aku kepak dia kat atas, dia boleh masuk and fit lah. Ni dah fit lah. So sekarang ni nak test boleh hidup ke tak. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Dah siap pasang. Tadi start pun dah okey. So ECU standard dia simpan lah. Tu ECU standard dia. Okey, simpan.
Then tengoklah, rasa hari macam nak hujan. Kalau tak hujan, kalau sempat yang aku try test bawa lu. Okay, tengok macam mana, apa beza dia. So tu je lah untuk video kita kali ni. Okay, so siapa yang belum subscribe tu, tolong subscribe lah. Kalau korang subscribe, bolehlah aku nak buat projek-projek lain pasal motor ni ke kan. Walaupun dah lambat, tapi kita cuba catch up lah dengan idola-idola yang orang kata dah top lah tu, dah piang-piang, dah king-king. So okay, terima kasih, and jangan lupa subscribe, share, like, comment. Okay, assalamualaikum.